العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب يسر ولا تعسر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Terima kasih kepada Tuan Haji Pengerusi, ahli-ahli jawatankuasa, datuk-datuk, tuan-tuan sidang jamaah yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, syukur kita kehadrat Allah Ta'ala atas limpah kurnianya kita dapat bersama-sama pada tengah hari ini sementara kita menanti masuknya solat fardu Jumaat pada minggu ini. Marilah sama-sama kita niat i'tikaf dalam masjid ini. Dan yang kedua, marilah sama-sama kita memperbanyakkan selawat ke atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan yang ketiga, marilah sama-sama kita memperbanyakkan doa. Kerana hari Jumaat ini ada satu waktu yang Allah Ta'ala buka pintu doa untuk dimakbulkan hajat dan juga permintaan para hamba-Nya yang soleh, insya-Allah. Izinkan saya pada kali ini untuk memperkatakan tentang 10 tahap untuk kita menjadi seorang manusia yang sejati. 10 tahap ataupun 10 peringkat. Kita nak dapat manusia yang sejati ini, kita kena melalui tangga-tangga ini. Dan tangga ini dia ada 10 anak tangga. Maknanya 10 peringkat. Kalau kita boleh jejakkan kaki kita, tangga yang pertama, kemudian kita naik pula tangga yang kedua. Dan tidak boleh tidak kita skip. Tangga pertama kita terus lompat, tangga ketiga, tangga kelima. Dia mustahil perkara tersebut jadi, kerana yang mudah kita capai, mudahlah ia lekang ataupun dia hilang daripada kita. Tapi kalau susah kita dapat 10 tangga ini, kita menekuni setiap tangga ini, insya-Allah Allah Ta'ala akan kekalkan kita menjadi seorang manusia yang sejati. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Yang pertama apa? La yakunal 'abdu fis sama'i wala fil ardi mu'minan hatta yakuna usula. Hatta yakuna usula. Apa maksudnya? Tiadalah seorang hamba di langit dan juga di bumi. Kalau sekiranya hamba itu Allah Ta'ala letakkan di langit, ya, ia juga tidak boleh terkeluar daripada 10 peringkat ini, tuan-tuan. Kalau di bumi sudah semestinya. Kalau ditakdirkan Allah Ta'ala ada manusia yang menetap, yang mendiami langit, ia tidak boleh tidak terkeluar daripada 10 peringkat ataupun 10 tahap yang mesti ia lalui dalam kehidupannya. Tidaklah seorang hamba di langit dan di bumi disebut sebagai seorang mukmin. Seorang itu tidak dapat disebut sebagai seorang mukmin sebelum dia menjadi orang yang banyak bersilaturahim. Bukan mukmin kita kalau kita ini tidak banyak bersilaturahim. Maknanya apa? Kita bersahabat dengan manusia-manusia yang ada di sekeliling kita, yang bertebaran di sekitar kita. Tidak dinamakan kita ini sebagai seorang mukmin bila mana kita tidak melakukan kerja menghubungkan silaturahim. Yang dah kawan dengan kita, makin rapat, makin sayang, makin kasih, makin cinta pada kita. Yang belum lagi kenal kita, ia mula berkenalan dengan kita. Yang menjadi musuh dengan kita, kita eratkan tali persaudaraan
Kita ampunkan kesalahan dia dan ia juga mengampunkan kesalahan kita. Bahkan orang yang melakukan keburukan, kita balas dengan kebaikan. Itulah yang kita katakan sebagai sunnah Nabi SAW. Setiap perkara buruk, Nabi akan balas dengan perkara kebaikan. Tidak kita ini digelar sebagai seorang mukmin, melainkan kita ini sentiasa menghubungkan silaturahim. Ada saudara mara kita yang jauh, kita pergi ziarah, kita dekat. Bagilah buah tangan, bagilah hadiah apa yang patut. Kita pergi bermusafir, kita pergi overseas, kita pergi keluar negara. Berilah hadiah. Orang datang pada kita, datang ziarah kita, kita bagi hadiah tersebut sebagai ikatan kasih sayang kita sesama Muslim, sesama manusia. Jadi nak kita ini jadi orang Islam, nak kita ini jadi seorang Muslim, hendaklah kita sentiasa menghubungkan silaturahim. Hubungkan silaturahim. Ini tahap yang pertama, tangga yang pertama. Tangga yang kedua, tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala, wala yakuna wusulan hatta yakuna musliman. Apa maksud? Dia tidak menjadi orang yang bersilaturahim sebelum dia Muslim. Dia tidak akan boleh menghubungkan silaturahim selagi mana dia belum Muslim, selagi mana dia belum Islam. Apa makna Islam? Syahadata an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Orang Islam itu dia mengucap dua kalimah syahadah. Dia menunaikan solat, mendirikan solat, berpuasa pada bulan Ramadan, membayar zakat, menunaikan ibadat haji. Itu ciri-ciri sebagai seorang Islam. Itu dalam maksudnya yang umum. Orang yang nak menghubungkan silaturahim, dia tidak akan dapat melakukan perkara tersebut selagi mana dia belum Muslim. Jadi kita nak tengok dalam maksud yang khusus. Ini yang kedua, kita takkan dapat nak menghubungkan silaturahim selagi mana kita belum Muslim. Yang ketiga, tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala, wala yakunu musliman hatta yusliman nasu min yadihi wa lisanihi. Ini yang ketiga. Apa maksudnya? Seseorang itu dia tidak menjadi seorang Muslim sebelum orang lain merasa aman dari tangan dan juga lidahnya. Orang itu belum lagi digelar, belum lagi sifatnya sebagai seorang Islam, sebagai seorang Muslim, selagi mana orang lain tidak berasa selamat, tidak rasa selamat daripada aman, tidak berasa aman daripada tangan dan juga lidah. Ni maknanya apa yang kita nak jadi Islam, apa tanda kita ini Islam? Orang lain selamat, orang lain berasa aman daripada kejahatan lidah dan juga kejahatan yang datang daripada tangan manusia itu sendiri. Apa kita cakap pada orang? Apa kita gelar pada orang? Kita hanya melihat apa yang ada di sekeliling kita. Seumpama kita tengok air laut, kita duduk di tepi pantai, mata kita tengok terbentang air laut tersebut. Apa warna air laut tersebut? Air laut tersebut kita nampak warna kebiru-biruan.
Maka lidah kita pun kata air laut itu warna biru. Ini kita kata mata hanya melihat, tetapi yang menghukum adalah lidah kita. Yang menghukum adalah lidah kita. Kita ambil gayung, kita ambil cebok, ataupun kita ambil baldi lah. Kita cecahkan kaki kita di tepi pantai yang ada air laut terbentang itu. Kita ambil, ya, kita ambil satu cebok air laut tersebut. Apa yang kita lihat? Tadi mata kita lihat air laut tersebut warnanya kebiru-biruan. Bila kita cedok, satu cedok ataupun satu baldi, mata kita mula tengok air jernih pula, putih pula airnya. Itu kita kata lidah kita cepat menghukum sesuatu. Jadi orang Islam ialah seperti mana yang Nabi sallallahu alaihi wasallam nyatakan dalam satu hadis, al-muslim man salima. Seorang Islam itu ialah orang yang selamat daripada lisan dan juga tangan. Jadi sangat mustahak kita ini orang Islam untuk kita menjaga lidah kita, untuk kita menjaga tangan kita daripada keburukan. Kerana itu sebab kita kata lidah itu dia tidak bertulang. Kita cepat menghukum, kita mengata orang. Daripada kita mengata orang, daripada kita menghukum orang, orang kecil hati, orang sakit hati, orang tak nak dekat dengan kita. Dalam Al-Quran Allah Ta'ala sebut, فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَلَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Dengan sebab kamu berkasar, dengan sebab kamu berkeras, manusia di sekeliling lari meninggalkan kamu. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala, jadi menentukan kita ini orang Islam, apa dia? Orang lain merasa aman, merasa sejahtera daripada keburukan lidah dan juga lisan kita. Ini tahap yang ketiga. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala, kita dah naik tangga yang ketiga. Tangga yang keempat, tuan-tuan yang dirahmati Allah, wala yakunu musliman hatta yakuna aliman. Hatta yakuna aliman. Dia tidak menjadi seorang muslim. Seseorang itu dia tidak akan dapat menjadi seorang muslim sebelum dia alim. Sebelum dia alim. Nak jadi alim, kita kena belajar. Kun aliman, jadi kamu orang alim. Orang alim, dia alim dan dia mengajar orang lain. Tak kiralah dalam kuliah ke, tak kiralah dalam rumah ke, tak kiralah atas kerusi makan ke, tak kiralah atas sofa yang empuk ke, tak kiralah atas katil. Orang Muslim itu dia tidak akan dapat jadi seorang Muslim melainkan ia ini seorang yang alim, maknanya dia ada ilmu. Kita kena jadi orang yang berilmu. Ada saja kuliah, hadirlah kita. Kerana apa? Guru kepada Imam Asy-Syafi'i iaitu Waqi'. Dia pesan kepada Imam Asy-Syafi'i apa dia? Wa akhbiruni bi anna ilma nuran. Ia membagi tahu kepada aku bahawa ilmu itu adalah cahaya. Wa nurullah la yuhda lil 'asih.
cahaya Allah itu tidak akan dapat kepada orang-orang yang buat maksiat. Maknanya apa di sini? Orang alim dia bebas daripada maksiat. Orang yang tidak alim, orang yang tak ada ilmu pada dirinya, dia terdedah kepada perlakuan maksiat dan juga keburukan nafs, keburukan jiwanya. Jadi berhati-hati kita tentang perkara ini. Orang alim dia suka kepada perkara yang baik, tetapi orang jahil ia suka kepada perkara-perkara maksiat. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala, ini yang keempat, tangga kita yang keempat. Yang kelimanya, wala yakuna aliman hatta yakuna bil ilmi amilan. Ini yang kelima. Seseorang itu belum menjadi alim. Seseorang itu tidak dikatakan alim, tidak disifatkan sebagai seorang alim sebelum dia mengamalkan ilmunya. Orang itu tak dinamakan sebagai alim selagi mana dia tidak mengamalkan ilmu yang ia dapat. Al-ilmu bila amalin kasyajari bila samarin. Ilmu tanpa amal seperti pokok yang tidak berbuah. Manusia tanpa amal, manusia dia jadi seorang manusia dan dia ada ilmu, tetapi ilmunya dia tidak beramal. Jadi tak manusia, jadi manusia. Tapi orang boleh dapat manfaat tak daripada ilmu tersebut? Orang tak boleh dapat manfaat. Serupa itu keadaannya dengan pokok. Pokok tumbuh rendang, lebat, tinggi, melayut, tetapi tidak mengeluarkan buahnya. Hanya semata-mata dapat dijadikan tempat berteduh, hanya semata-mata dapat dijadikan sebagai kayu api semata-mata. Ia tidak langsung mengeluarkan buah untuk memberi manfaat kepada manusia-manusia keseluruhannya. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, ini perkara yang kelima. Ilmu ada, kita mesti amal. Kalau ada ilmu kita tidak beramal, kita belum lagi disebut sebagai seorang yang alim. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala, orang-orang dulu ilmu mereka sedikit, tetapi amalan mereka banyak, amalan mereka melimpah ruah. Atas dunia dengan alam barzah, manusia yang duduk atas dunia dengan manusia yang hidup di alam barzah, dia tak sama. Kerana manusia yang hidup di alam dunia, manusia yang hidup di atas dunia, dia tahu satu perkara dan dia tak tahu satu perkara. Apa dia? Dia tahu untuk beramal, tetapi ia tidak tahu berapa banyak pahala yang ia dapat. Ini orang atas dunia. Yang hidup macam kita ni, kita tahu beramal, kita boleh beramal. Kita boleh semayang, kita boleh puasa, apa sahaja perkara kita boleh buat. Tapi kita tak tahu berapa pahala puasa kita dapat. Berapa pahala yang kita dapat, kita datang semayang Jumaat hari ni, kita tak tahu berapa banyak pahala yang kita dapat. Berbeza dengan orang yang hidup di alam kubur, di alam barzah, ia tahu satu perkara tetapi ia tidak dapat beramal dengan penduduk dunia, dengan amalan penduduk dunia. Dia tahu berapa banyak ganjaran pahala yang ia dapat, kalau puasa banyak mana pahala, kalau zakat banyak mana pahala, tetapi ia tidak mampu untuk beramal seperti mana penduduk dunia. Jadi sebelum kita berpindah ke alam yang kita tidak boleh beramal,
maka beramallah kita sekarang ini sebanyak-banyak mungkin. Fafirru ilallah, bersegeralah kita kembali, lari kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita kejar Allah. Apa makna kejar Allah ini? Apa sahaja yang baik kita buat. Tak kiralah yang kecil ke, yang besar ke, yang banyak ke, yang sedikit ke, yang apa kita kata, yang sekejap ke, yang panjang ke, masanya kita buat. Jangan kita bertangguh-tangguh lagi, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Ini yang keenam. Kita tidak dinamakan sebagai seorang alim, melainkan kita beramal dengan ilmu kita. Ini yang kelima. Yang keenam, wala yakuna bil ilmi amilan hatta yakuna zahidan. Seseorang itu belumlah dia beramal dengan ilmunya sebelum dia bersikap zuhud. Seseorang itu dia tidak akan dapat beramal dengan ilmunya sehingga ia melakukan zuhud, sehingga ia berkeadaan zuhud. Zuhud ini apa? Zuhud maknanya kita berpaling kepada dunia, kita sibuk tentang akhirat. Dunia kita ada. Dunia ni pada tangan kita sahaja. Kita pegang, kita boleh pegang, kita boleh lepas. Dunia ini apa? Kaca, kita nampak kaca. Kaca, kita nampak kaca. Emas pun kita nampak kaca. Maknanya emas itu tidak ada nilai pada sisi kita. Sebab dunia ini Allah Ta'ala sebut al-malu wal banun zinatul hayatid dunya. Anak-anak dan juga harta adalah perhiasan dunia. Rumah tak ada perhiasan, boleh tak penghuninya hidup? Boleh hidup. Tapi kalau ada perhiasan pun boleh hidup juga. Ada perhiasan ke tak ada perhiasan, penghuni rumah tersebut boleh hidup. Maknanya tak penting. Ada tak apa, tak ada pun tak apa. Jadi zuhud ini berpaling daripada dunia, meninggalkan sesuatu yang tidak bermanfaat untuk akhirat. Apa sahaja perkara-perkara yang tak datangkan manfaat untuk akhirat, ia tinggalkan. Maka itu namanya zuhud. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala, baca Quran, manfaat tak untuk akhirat? Manfaat untuk akhirat. Maka kita pun baca. Baca telefon, manfaat tak untuk akhirat? Ada manfaat untuk akhirat. Ada tak manfaat untuk akhirat? Kalau kita baca Quran setengah jam, bagi manfaat kepada akhirat, tengok telefon setengah jam, kita potong 15 minit. Yang lagi 15 minit itu tak bermanfaat untuk akhirat. Yang lagi 15 minit itu kita tengok mana dia scroll. Yang tambah ilmu kita, yang meningkatkan kesedaran kita, keimanan kita pada Allah Ta'ala, meningkatkan semangat kita untuk buat ibadat. Kita boleh tahu sembahyang sunat ada berapa, puasa ada berapa tingkatannya. Itu untuk akhirat. Boleh tengok telefon. Yang lagi 15 minit itu kita buang. Itu makna kita zuhud tentang akhirat. Bukan makna zuhud kita buang semua telefon. Bukan makna zuhud kita buang semua dunia. Bukan makna zuhud kita buang semua kawan. Kawan yang bagi manfaat, kita kawan pada dia. Kawan yang ingatkan kita dengan Allah Ta'ala, ingatkan kita dengan akhirat, kita berkawan dengan dia. Itu makna zuhud. Zuhud hanya pada tangan kita. Zuhud dunia tak masuk pada hati kita. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Itu yang keenam. Wala yakuna zahidan hatta yakuna wara'an. Ini yang ke-8. Yang ketujuh. Yang ketujuh.
Wala yakuna zahidan hatta yakuna wara'an. Yang ketujuh, dia tidak menjadi zuhud. Dia tidak akan menjadi zuhud sehinggalah ia ini seorang yang wara'. Ini zuhud, wara'. Tadi kita cerita tentang zuhud. Apa makna zuhud? Meninggalkan sesuatu yang tidak bermanfaat untuk akhirat. Orang zuhud, dia tidak boleh dikatakan sebagai zuhud sehingga dalam dirinya, dalam nafs, dalam jiwanya ada sifat wara'. Ada sifat wara'. Wara' apa? Wara' ini maknanya sikap berhati-hati terhadap perkara syubhah. Sikap berhati-hati terhadap perkara syubhah. Nabi SAW sebut, al-halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Halal itu jelas, haram itu pun jelas, dan di antara halal dengan haram ini adanya perkara syubhah. Yang Nabi SAW sebut lagi, siapa yang jatuh kepada perkara syubhah, ia sebenarnya jatuh kepada perkara yang haram. Jadi bila sebut wara' itu sikap berhati-hati kita terhadap perkara syubhah. Yang kedua, maksud wara' meninggalkan sesuatu yang membawa mudarat kepada akhirat. Kita tinggalkan sesuatu yang bagi mudarat kepada akhirat kita. Ada seorang kawan, bila kita kawan dengan dia, menyebabkan kita lalai, menyebabkan kita lupa, menyebabkan kita tinggalkan ibadat kita. Maknanya kita itu bersikap wara'. Orang zuhud, dia tidak boleh dikatakan sebagai zuhud jika ia tidak ada wara'. Ini yang ketujuh, ini yang ke-8.